Khas kepada pemandu Grab. Dalam video ini kami nak kongsi cara untuk top up PIN Grab driver secara dalam talian melalui browser di telefon masing-masing. Pertama sekali, anda perlu layari Grab Drivers PIN Purchase Portal di pautan grab-driver.atx.my/ atau anda boleh saja Google Grab Driver PIN Top Up. Kemudian isikan saja nombor telefon anda. Anda akan menerima nombor top up PIN melalui nombor telefon ini. Jika sudah selesai, tekan next. Seterusnya, isikan alamat email dan pilih amount tambah nilai kredit wallet ini. Sekiranya sudah selesai, tekan proceed to payment. Terdapat 3 kaedah bayaran sama ada secara perbankan internet, kad debit atau kredit dan e-wallet. Sebagai contoh, kami tekan online banking. Selepas itu, tekan individual. Kemudian, tekan kotak ini sebagai tanda persetujuan dengan terma dan syarat seperti yang dinyatakan. Jika sudah selesai, tekan proceed to payment dan lengkapkan saja proses bayaran ini sehingga selesai. Akhir sekali, ia akan paparkan status transaksi ini dan nombor PIN top up tersebut. Anda boleh saja tekan butang kopi ini untuk menyalin semula nombor PIN top up ini. Kemudian pergi saja ke aplikasi Grab Driver dan ke bahagian kredit wallet dan pilih top up with PIN. Setakat itu saja video kita pada kali ini dan jangan lupa follow Ali Gadget untuk pelbagai tutorial terkini dan selamat memandu. Bye.